Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia guys. Welcome back to Mama Fatimah's Cooking Channel, Mama Cookings guys. So, apa khabar semua? Baik, sihat? Alhamdulillah. Jadi, untuk minggu ini Mama Fatimah nak menunjukkan resepi untuk menyediakan kek rambutan guys. Okay, sebelum korang tengok video ini, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya guys. Jadi, ini adalah bahan-bahan yang diperlukan ya. So, jom kita tengok satu persatu. Buah rambutan kita sudah buangkan dia punya kulit. Sekejap lagi kita nak potong kecil-kecil ya, nanti kita tunjukkan. Okey. Lepas tu kita ada 2 biji telur. Yogurt asli sebanyak 250 gram. Tepung susu 3 sudu meja. Sedikit jus limau ataupun jus lemon. Kena perap ya. Tepung kek sebanyak 200 gram. Minyak sayur iaitu vegetable oil sebanyak 100 ml. Essence perisa orange. Overlay sebanyak setengah sudu meja. Essence nenas iaitu pineapple. Dan air sekali adalah icing sugar sebanyak 200 gram. Baik, mula-mula kita sediakan satu kuali di atas dapur. Lepas dah panaskan tu, kita kena masukkan satu sudu butter. And then kita masukkan buah rambutan yang kita sudah potongkan dia punya isi ya. Macam slice-slice gitu. And then buangkan dia punya biji ya. Lepas dah kacau-kacau tu, kita kena masukkan 3 sudu meja gula. Nanti dia akan jadi sirap. So kita biarkan dia mendidih selama 2 hingga 3 minit. Lepas tu kita ambilkan balik dia punya buah tu dulu dan biarkan dia punya sirap tu jadi pekat dulu. Bila mendidih selama 2 minit dia pun akan jadi pekat tebal ya. So masa itu kita masukkan balik kita punya buah rambutan yang kita ambil tadi and then kita kacau-kacau selama 2 minit and then kita boleh tutupkan api guys. Baik, seterusnya kita nak buat apa? Kita ambilkan satu bekas ataupun mangkuk besar and then kita masukkan 2 biji telur ya ke dalamnya. Pecahkan dan masukkan, okey. And then kita pukul dengan menggunakan pemukul kek. Selepas 1 minit ataupun 2 minit dia akan jadi macam ni. Dia macam gubu-gubu, ada berbuih-buih gitu. Selepas 2 minit lagi dia akan jadi macam ini ya. So masa ini kita akan masukkan icing sugar sikit demi sikit ya. Jangan masukkan satu kaligus. Nanti kek tu takkan jadi gemuk ya. So lepas tu kita pukul lah seperti biasa dengan alat pemukul kek ya. And then kita masukkan vegetable oil iaitu minyak sayur-sayuran. Okay, and then kita kacau-kacau. Pukul ya, pukul dia punya adunan. Kemudian kita nak masukkan overlay sebanyak setengah sudu meja ke dalam. And then kita sambung pukul-pukul ya. Baik, sementara itu kita sudah sediakan kita punya baking tray. Lepas tu kita sapu dengan butter ya. And then kita letakkan baking paper ke dalamnya. And then lagi sekali kita kena sapukan butter ya. Supaya dia takkan jadi lekat. Okay. Lepas tu biarkan oven kita preheat selama 30 minit ya. 150 darjah suhu. Okay. And then kita kena masukkan yogurt asli serta jus lemon ataupun jus limau ya sedikit. And then masukkan 2 jenis essence iaitu essence pineapple, nenas dengan essence orange flavor. Okay. Bau sedap. Okay. So sekarang kita sambunglah kacau-kacau. Pukul-pukul adunan itu and then kita masukkan 3 sudu meja tepung susu. Tepung susu kita menggunakan Ravi Rush brand ya. Memang sedap. Okay, and then korang bolehlah gunakan apa-apa brand pun asalkan tepung susu. Okay, and then maksudnya untuk kita masukkan bahan yang paling penting iaitu tepung kek. Yang ni pun sikit demi sikit kita kena masukkan ya. Barulah dia takkan jadi macam tebal-tebal ke dalam adunan kek nanti. Jangan lupa untuk tapiskan ya. Barulah dia punya ketul-ketul akan diasingkan dalam alat tapis itu. Okay, and then kita kacau-kacau dengan pemukul kek. And then kita masukkan lagi sedikit
kita punya kek tepung ya. Buatlah sampai kita punya tepung kek tu habis. Sebanyak 200 gram ya guys. Okay. And then kita kacau-kacau. Okay. Tengok guys, dia punya konsistensi tengah berubah. Nampak tak? Semakin kita tambah kita punya tepung kek, dia akan jadi pekat. Tepung kek ni, adunan kek ni dia kena macam pekat-pekat macam ni ya. So sekarang masanya untuk kita nak masukkan buah rambutan yang kita potong kecil-kecil lagi. Bukan yang kita masak dalam sirap tu, you tahu. Yang ni asing ya. Yang ni original buah rambutan yang kita tidak masuk dalam sirap sugar tadi. Okay. And then kita kacau-kacau. Lepas dah kacau dalam 2-3 kali tu, and then kita masukkan sedikit garam untuk menaikkan rasa kek kita. Okay. Dia macam sedap sikit. Okay. And then kita kacau-kacau. Lepas dah kacau tu, kita masukkan adunan tersebut. Sebelum itu, kita kena masukkan buah rambutan yang kita masak dalam sirap sugar. Gula sirap tu ya. And then kita masukkan ke dalam baking tray kita. Ha, spread betul-betul ya. Yang ni adalah sirap ya. Nanti kita akan gunakan selepas baking. Okay. Baik, sekarang masanya untuk kita nak masukkan adunan kek. Wah, tengok guys. Nampak pun macam sedap. Okey, lepas dah masukkan tu kita kena ketuk-ketuk sikit-sikit. Macam 2 kali pun cukup, tapi ketuk banyak kali sikit. Okey, lepas tu kita masukkan ke dalam oven dan biarkan dia bake dalam suhu 160 darjah selama 1 jam. Okey. Baik, kita akan pulang balik selepas 1 jam ya. A few moments later. Wah, tengok guys, kita punya kek tengah baking. Tengok dia punya permukaan macam golden brown dah. Wah, tengok guys, cantik gila. Selepas kita dah flip, kita punya kek rambutan pun dah siap. Ha, seperti biasa, kalau kek dah dekoratkan dengan menggunakan bahan-bahan, itu bukan kek sebenarnya ya. So kita sudah dekorat dengan letakkan coklat batu ya. And then dekat tengah-tengah ada buah rambutan 2 biji. Okay. And then masanya untuk kita nak masukkan sirap yang kita masak dengan buah rambutan tadi ya. Kita masuk sikit. And then masanya untuk kita nak potongkan. Dia macam moist-moist gitu dah. Kenapa dia moist? Kerana kita letakkan buah rambutan ke dalamnya. Okey, tengok guys. Alamak, dah cerai sikit. Sabarlah, ambil perlahan-lahan ya. Baik guys, seperti mana anda boleh nampak, kek ni dia betul-betul lembut, dia punya moist. Lepas tu rasa dia memang sedap gila. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap gila, korang mesti kena cuba ya. Buah rambutan, perisa buah rambutan tu memang ngam. Tengok macam mana softnya. Ini kek kedua saya makan ya. So selamat mencuba ya guys. Baik guys, kami mengucapkan selamat Hari Christmas kepada seluruh penduduk Kristian ya. So, jika anda suka video ini, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Jumpa lagi di kehidupan. Bye guys. Assalamualaikum.